Okay, salam and hi guys. So hari ini kita akan membincangkan mengenai introduction to mutation. So bila sebut mutation ini, mutation ini ramai orang akan membayangkan X-Men, orang akan membayangkan mutasi-mutasi yang pelik-pelik kan. Tapi sebenarnya mutation ini adalah benda yang kita kata perlu ambil tahu, ambil berat sebab dia akan melibatkan banyak perkara. Okay, selalunya mutation ini membawa kesan yang kurang baiklah kepada satu-satu organism berbanding pada kesan-kesan yang baik macam X-Men ke, kita jadi Superman ke, jadi Ultraman ke. So dia kata kurang membawa kesan yang baik lah kepada manusia. Tetapi ada juga yang membawa kesan yang baik, tetapi itu agak rare lah berbanding daripada yang kita bincangkan tadi. Okay, so sebelum itu kita definekan mutation ini dari segi bahasanya. In English kita panggil sebagai a change in amount or structure of DNA of an organism. Okay, so bila kita tengok definition of mutation ini, dia bermaksud kepada perubahan kepada amount, okay, jumlah ataupun structure, maksudnya bentuk DNA tu kromosom tu berubah. Okay, so amount ni selalunya kita fokus kepada iaitu kita bagi sebagai gene mutation atau point mutation, dan structure ni kita refer kepada chromosomal mutation yang kita akan bincangkan dengan lebih mendalam pada video-video yang akan datang. Okay, so dekat kat mana? Dekat organism. So setiap organism ini mampu mengalami orang kata perubahan yang drastik terhadap dia punya DNA dia lah. Okay. So apa yang berlaku adalah dia akan mengubah kita punya genotype dan phenotype. Okay. So selalunya kita sama dengan parent kita, maksudnya kita rupa sama, kita apa kata, maksudnya kita punya biochemistry kita punya sama. Tetapi apa yang berlaku adalah bila mutation ini berlaku pada satu organism, apa yang berlaku adalah kita berubah. Kita tak jadi sama macam parent kita, di mana apa yang berlaku pada diri kita ni can be inherited. Okay, can be inherited. Okay. So ini menyebabkan kita akan jadi genetic diversity. Okay, membentuk benda-benda yang lain. So kalau kamu tak pernah dengar, saya nak kasih kamu satu contoh yang menarik sedikit. Contoh dia, kita ambil pisang. Okay, pernah tak anda semua makan pisang? Okay, semua orang mesti makan pisang kan. Okay, kalau kat Sarawak ni paling glamour adalah pisang goreng cheese. Kat Semenanjung kita ada kek pisang, cekodok pisang kan. Okay, ada macam-macam. Okay, so pisang ini, kalau masa saya kecil-kecil dulu, okay, nenek saya atau mak saya suka buat pisang, gunakan pisang kat belakang dapur, belakang rumah tu. Dan mana pisang ini dia ada biji. Okay, dia ada biji. So bila dia ada biji, apa yang berlaku adalah pisang ini adalah pisang yang normally, okay, so pisang yang tradisional, apa yang berlaku adalah dia ada biji. Tetapi pisang-pisang yang kalau kita pergi kat supermarket sekarang ni, macam contoh dia Cavendish, ataupun contoh dia macam pisang emas ke, pisang tanduk ke, yang orang buat keripik pisang tu, dia ada biji, tapi biji dia halus kecil-kecil sekarang ini. Ini menyebabkan, ini adalah disebabkan oleh mutation ataupun mutasi, di mana dia orang combinekan pisang-pisang yang ada sebelum ini supaya kita dapat oppress biji pisang ni. Dan pisang ini sebenarnya tak boleh able untuk survive dalam kita punya environment pun. Okay, sebab apa, pisang ini kalau katalah kita campak dekat kata environment, apa yang berlaku adalah dia tidak boleh adapt, melainkan manusia yang tanam sendiri. So that's why mutation ini tak bagus untuk pisang tu, tetapi bagus bagi benefit terhadap manusia. Okay, di mana mutation ini boleh dipass from generation to generation. Contohnya pisang Cavendish yang glamour tu boleh dipass from generation to generation, di mana kita akan undergo mitosis, dan mitosis ini akan bahagikan kromosom kita kepada benda yang sama. Okay, so itu saja daripada saya untuk definisi of mutation ini. So untuk next, saya akan terangkan pasal dua jenis mutation, ataupun kita kata dua jenis mutation ini yang kita akan bezakan, iaitu spontaneous dan induced mutation. Okay, itu saja daripada saya. Sekian, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera.